Buletin 130 bersama saya, Marsilah Hassan, antara paparan hari ini. Pendawaan suspek utama kes buang sisa kimia ditangguh. Grade Purata Nasional SPM 2018 meningkat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Keputusan sijil pelajaran Malaysia SPM 2018 lebih baik berbanding tahun sebelumnya dengan indeks pencapaian grade purata nasional GPN yang direkodkan 4.89 berbanding 4.90 pada tahun 2017. Ketua Pengarah Pelajaran Datuk Dr Amin Senin walaupun peningkatan itu real, uh, relatifnya kecil namun trend pencapaian yang ditunjukkan sejak 2018 adalah memberangsangkan calon akan menerima Untuk rekod nilai GPN yang lebih kecil menunjukkan pencapaian lebih baik sebanyak 58.9% atau 230465 calon lulus sekurang-kurangnya semua mata pelajaran yang diduduki pada tahun 2018 daripada jumlah itu 8436 calon mendapat grade A tambah A dan A tolak bagi semua mata pelajaran Bagi tujuan penanda arasan dan penjaminan kualiti di peringkat antarabangsa Sukacita saya memaklumkan bahawa pakar pentaksiran luar negara yang terlibat dalam peperiksaan SPM 2018 ialah dari Cambridge Assessment International Education United Kingdom, New Zealand Qualifications Authority, New Zealand dan juga daripada Pearson United Kingdom. Peratusan calon yang layak dianugerahkan sijil pelajaran Malaysia juga meningkat 1.2% iaitu 86.4% daripada 391,641 calon yang menduduki peperiksaan SPM berbanding 85.2% pada tahun 2017. Secara keseluruhan, jurang pencapaian antara calon di bandar dan di luar bandar juga mengecil sebanyak 0.04. 61.1% calon SPM 2018 turut menguasai kemahiran berfikir aras tinggi kebat dengan baik seramai 421706 calon di seluruh negara menduduki SPM 2018 dari 13 November hingga 13 Disember tahun lalu Mulai tahun depan proses pengendalian dan penyediaan bagi pentaksiran tingkatan 3 PT3 akan dikendalikan sepenuhnya oleh pihak sekolah. Ketua Pengarah Pelajaran Dato Dr Amin Senin berkata, Lembaga Peperiksaan tidak akan lagi terlibat dalam menyediakan soalan PT3 dan akan hanya memantau kawalan kualiti bersama Kementerian Pendidikan. Mulai tahun 2021 uh, 2020 uh, next year. 2020 PT3 ini seperti yang kita tahu adalah sebahagian daripada pentaksiran berasaskan sekolah dan kita akan menyerahkan sepenuhnya PT3 ini pengendalian dan juga penyediaan item kertas soalan dan sebagainya itu kepada sekolah mulai 2020 maknanya lembaga peperiksaan tidak akan terlibat dalam menyediakan item dan pada ketika ini pun kita telah melatih semua guru-guru kita untuk menyediakan. Ketika ini, PT3 dikendalikan secara kolaborasi antara sekolah dan lembaga peperiksaan. Soalan disediakan oleh lembaga peperiksaan dan pengurusan pengendalian pentaksiran itu dibuat oleh pihak sekolah. 12 megapixels, kamera depan terangkat. Vivo. Pendakwaan terhadap pengusaha kilang tayar kitar semula yang juga suspek utama kes pembuangan sisa kimia di Sungai Kim Kim Pasir Gudang Johor ditangguh hari ini. Menurut pengurusi Jawatan Kuasa Kesihatan Alam Sekitar dan Pertanian Johor, Dr. Syarudin Jamal, Jabatan Alam Sekitar JAS Johor ketika ini masih menunggu arahan daripada Pejabat Timbalan Pendakwa Raya. Difahamkan ada beberapa maklumat lagi yang perlu ditambah untuk melengkapkan kertas siasatan kes terbabit. Kami masih meneliti. Menteri pun tidak committed. Jadi jabatan polis kita dengan jabatan polis akan sentiasa berjasama untuk kita memastikan mereka-mereka yang membuang sisa-sisa kimia ini dapat didakwa. Tapi berapa dan berapa lama sampai ke sekarang saya tak boleh Insya Allah kita akan segerakan. Beliau ditemui dalam sidang media di Pusat Gerakan Jawatan Kuasa Pengurusan Bantuan Bencana Negeri di Majlis Perbandaran Pasir Gudang, Johor pagi tadi. Kes disiasat di bawah Seksyen 34B Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 yang memperuntukkan penjara tidak lebih lima tahun dan denda tidak lebih RM500,000 jika disabit kesalahan. Dalam pada itu, Dr. Syarudin memaklumkan sebanyak 2.43 tan sisa bahan kimia yang dibuang ke dalam Sungai Kim Kim Taman Pasir Putih di Pasir Gudang telah dikumpulkan dalam operasi pembersihan pada hari pertama kejadian itu dilaporkan 7 Mac lalu. Sekaligus pihaknya menegaskan tidak timbul isu kerajaan negeri Johor dan agensi kerajaan lambat memberi tindak balas dalam kes pencemaran itu. Kerja-kerja pembersihan terus dilakukan setempat dan tamat pada 11 malam hari yang sama. Maknanya pada hari Khamis itulah dan kita dapat mengumpul lebih kurang 2430 kilo ataupun 2.43 tan sisa kimia yang kita angkat di lokasi yang berdekatan. Ya. Okay? Tambahnya pihak berkuasa telah menerima laporan berhubung insiden berkenaan pada jam 5.15 pagi 7 Mac lalu dan respons segera telah diambil. Ia termasuk mengenal pasti lokasi pembuangan pada jam 9.30 pagi hari yang sama. Bagaimanapun kerja pembersihan terpaksa dihentikan pada hari kedua. Berikutan makluman daripada GAS Johor bahawa sisa buangan bahan kimia itu berbahaya dan memerlukan kaedah pembersihan yang mematuhi peraturan keselamatan. Kerja pembersihan kemudian disambung semula semalam oleh syarikat kontraktor pembersihan yang pakar dalam menguruskan bahan kimia berjadual. Sehingga semalam, seramai 947 mangsa telah mendapatkan rawatan awal akibat pencemaran itu. Manakala 209 mangsa lagi telah dimasukkan ke dalam wad di empat hospital. Sementara itu, prihatin dengan masalah dihadapi rakyat khususnya warga Johor. Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar berkenan mengurniakan sumbangan berjumlah sejuta ringgit bagi memperhebatkan operasi menyelamat, merawat serta mencegah pencemaran bahan kimia di pasir gudang Johor. Permaisuri Johor, Raja Zari Sofia Sultan Idris Shah bertitah sumbangan itu juga boleh membolehkan agensi penyelamat serta pihak berkuasa dapat melengkapkan pasukan dengan kemudahan yang diperlukan. Perkara itu dibincangkan bersama Permaisuri Johor selaku penasihat diraja Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia. Dalam satu kenyataan sebelum ini, Sultan Johor murka terhadap mereka yang didapati terbabit dalam kes pembuangan sisa kimia ke dalam sungai Kim Kim di Pasir Gudang sehingga memberi kesan kepada semua. Baginda mahu pihak berkuasa melakukan siasatan secara menyeluruh dan tindakan tegas diambil. Beralih ke perkembangan Dewan Rakyat, antara isu yang berkumandang usul bagi membahaskan pencemaran toksik di pasir gudang, perintah larangan remaja keluar waktu malam, penubuhan jawatan kuasa berkaitan tindakan imunisasi. Untuk laporannya kita bersama Amirul Hakim Luqman. Silakan Amirul. Ya, terima kasih Masila. Sidang Dewan Rakyat bersetuju membahaskan usul tergempa isu pencemaran bahan kimia di Pasir Gudang pada jam 4.30 petang ini. Keputusan itu dibuat Speaker Dewan Rakyat, Datuk Muhammad Arif Mat Yusof. Sebelum itu, Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim mendesak usul tergempa bagi mengisytiharkan darurat di Pasir Gudang untuk dibahaskan pada Sidang Dewan Rakyat hari ini. Sebagai Ahli Parlimen Pasir Gudang, saya mohon supaya kerajaan persekutuan istiharkan darurat di Pasir Gudang mulai hari ini juga. Yang berhormat Menteri tolong saya. Pagi tadi saya telah hantar surat kepada Yang Dipertua supaya usul tergempa dibentangkan di Parlimen pada hari ini. Bukan hari Isnin akan datang. Saya minta soal teknikal diketepikan. Ini soal nyawa. Saya minta usul darurat ini dibincangkan, dibahaskan dari ini. Terima kasih. Saya akan mempanjangkan yang pandangan-pandangan uh, uh, daripada yang, uh, uh, yang, yang berhormat yang berhormat Minta sekalian yang berhormat yang kepada uh, kepada jawatan kuasa ya ini adalah bukan uh, dar, keputusan saya seorang sendiri tetapi uh, di satu jawatan kuasa dan saya memang ambil maklum dan akan memanjangkan dan kita akan membuat keputusan dengan secepat mungkin semalam menteri pendidikan Dr. maslim malik mengarahkan ke semua 111 sekolah di pasir gudang ditutup ekoran pencemaran sisa toksik di daerah berkenaan penutupan itu dilakukan sehingga satu tarikh yang akan dimaklumkan kelak Dalam pada itu, sebatian kimia berbahaya yang dibuang ke dalam sungai Kim Kim Pasir Gudang mengandungi pelarut organik serta bahan yang digunakan dalam proses paralisis, pengasingan atau menghancurkan elemen taya kita semula. Menteri Tenaga Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Yeo Bin berkata, elemen sebatian kimia itu diperoleh dari Jabatan Kimia selepas analisis sampel air sungai dilakukan secara lebih terperinci di kawasan sisa berkenaan dibuang. Hasmat telah menjalankan persampelan in situ dan keputusan persampelan telah mendapati bahawa bahan kimia itu mengandungi mitin, hidrogen kloride, acrylonitrile acrolein dan juga benzin dan juga JAS, Jabatan Alam Sekitar telah mengambil sampel untuk masuk kepada, pergi Jabatan Kimia untuk mendapatkan analisis kimia yang lebih teliti dan, dan lebih teliti telah menunjukkan bahawa kesemua sampel ini mengandungi juga Uh, organic solvent, ya, yeah. uh, pelarut organik, benzin, tulin, xylene, etal benzin, and also d lemonin. d lemonin adalah bahan yang uh, biasanya digunakan untuk proses pyrolysis tayar. Katanya pihaknya telah menggerakkan sumber dari negeri lain ke Johor untuk memeriksa kesemua 254 kilang kimia di kawasan sekitar Pasir Gudang dalam masa tiga hari. Ketika ini, satu kertas siasatan bagi salah seorang suspek telah siap dan dihantar kepada pendakwa raya untuk kelulusan pendakwaan di bawah peruntukan Seksyen 34B Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. satu jawatan kuasa kerja membabitkan pelbagai agensi pemegang taruh ditubuhkan untuk mengkaji pelaksanaan dan implikasi berkaitan tindakan mewajibkan imunisasi kepada bayi dan kanak-kanak. Menteri Kesihatan Datuk Sri Dr. Zulkifli Ahmad berkata satu kertas cadangan jemaah menteri akan disediakan bagi tujuan itu. Kementerian Kesihatan Malaysia sedang meneliti keboleh laksanaan tindakan mewajibkan imunisasi kepada bayi dan kanak-kanak. Satu jabatan kuasa kerja dengan izin task force yang melibatkan pelbagai agensi pemegang taruh stakeholders telah ditubuhkan untuk mengkaji pelaksanaan dan implikasi yang berkaitan. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan ahli Parlimen Bandar Kuching, Dr. Kelvin Yee Li Wen mengenai pendirian kementerian mewajibkan suntikan vaksin kepada kanak-kanak berikutan peningkatan kes difteria seperti yang dilaporkan di Johor. Menurut Datuk Seri Dr. Zulkifli, pihaknya juga dalam proses mendapatkan pandangan pelbagai pihak termasuk agensi kerajaan, agensi swasta serta badan bukan kerajaan NGO dalam kertas cadangan keboleh laksanaan tindakan untuk mewajibkan imunisasi. Dengan itu sekian sahaja laporan dari parlimen sidang dewan berehat ketika ini dan bersambung pada jam 2 petang nanti kembali bersama Masilah untuk laporan seterusnya silakan Terima kasih Amirul atas laporan anda. Baik, kita beralih ke perkembangan seterusnya. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ dilaporkan melakukan siasatan terhadap wang berjumlah $100,000 ribu dolar Amerika yang disumbang kepada jawatan kuasa kutipan derma bantu pemilihan semula Presiden Amerika Syarikat Donald Trump pada tahun 2020. Wang berkenaan didakwa berasal dari ahli perniagaan Lotte Joe atau Jolo yang terpalit dalam skandal One Malaysia di Berhad 1MDB. Menurut Wall Street Journal WSJ, Jolo didakwa membuat pindahan wang berjumlah kira-kira 1.5 juta dolar Amerika kepada firma pelaburan Hawaii, LNS Capital pada tahun 2017. LNS Capital dimiliki bersama oleh Larry Davis yang menyumbang 100,000 dolar Amerika kepada jawatan kuasa Victor Trump pada Disember 2017. Menurut rekod persekutuan, lebih 60,000 dolar Amerika diberikan kepada jawatan kuasa kebangsaan Republikan, RNC. 5,400 dolar Amerika diberikan secara langsung kepada kempen pemilihan semula Trump sementara bakinya diagihkan kepada Parti Republikan Negeri serta kempen berkaitan RNC bagaimanapun menafikan sebarang salah laku seperti yang didakwa Jolo bagaimanapun menafikan sekeras-kerasnya dakwaan dia memberi sumbangan seperti yang didakwa dalam artikel WSJ penafian itu dibuat oleh peguamnya Robin Ratmell dalam satu kenyataan hari ini Sementara itu, kes bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif One Malaysia Development Berhad, 1 MDB, Arul Kandah Kandasami berhubung pindaan laporan akhir pengauditan 1 MDB akan didengar di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Keputusan itu dibuat oleh Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali selepas membenarkan permohonan pihak pendawaan untuk memindahkan kes ke Mahkamah Tinggi. Bagaimanapun, tarikh pengurusan kes akan ditetapkan kemudian. Terdahulu, Timbalan Pendakwa Raya Amir Nasruddin memberitahu mahkamah permohonan memindahkan kes membabitkan Datuk Seri Najib dan Arul dari mahkamah seksyen ke mahkamah tinggi dilakukan mengikut seksyen 417 Kanun Tata Cari Jenayah. Kes itu akan disebut di depan hakim mahkamah seksyen Azura Alwi pada 5 April depan bagi memaklumkan perkembangan terbaru ini. Sementara itu, Muhammad Farhan Muhammad Syafie yang mewakili Datuk Seri Najib dan Datuk N. Sivanadan bertindak bagi pihak Arul tidak membantah permohonan pihak pendawaan itu. Pada 12 Disember lalu, Datuk Seri Najib mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menggunakan kedudukannya bagi mendapatkan perlindungan daripada dikenakan tindakan tata tertib berhubung pindaan laporan akhir pengauditan 1MDB. Arul Kandapuli didakwa bersubahat dengan Datuk Seri Najib untuk memindah laporan itu bagi melindungi ahli parlimen pekan berkenaan daripada dikenakan dikenakan tindakan tata tertib sivil atau jenayah berkaitan 1MDB. Tan Sri Robert Kuak kekal individu paling kaya dalam senarai orang terkaya Malaysia Forbes 2019 dengan aset bersih 12.8 bilion dolar Amerika meskipun kekayaannya susut 2 bilion dolar. Menurut Forbes Asia secara keseluruhannya hanya 11 hartawan Malaysia menikmati peningkatan kekayaan manakala 30 individu menyaksikan penurunan jumlah aset bersih Tetap di nombor 2 Tan Sri Kwek Leng Chan dari Hong Leong Malaysia dengan nilai aset 9.4 bilion dolar manakala Tan Sri Teh Hong Piao dari Public Bank naik satu anak tangga kepada tempat ketiga tahun ini dengan nilai kekayaan 6.7 bilion dolar. Di tempat keempat Tan Sri Ananda Krishnan dengan jumlah kekayaan 6.2 bilion dolar. Pengasas IOI Corporation dan IOI Properties Tan Sri Lee Sin Chen pula di tempat kelima dengan jumlah kekayaan menyusut kepada $5. 4 bilion dolar. Dalam pada itu Wong Tien Sun di tempat ke-48 menyaksikan penurunan nilai kekayaan paling ketara pada 63% kepada 280 juta dolar selepas saham syarikatnya MyEG Services menjunam atas kaitannya dengan kerajaan terdahulu. Bertemu kembali dengan laporan antarabangsa, Kongres Amerika Syarikat merancang meneliti mengapa Washington menunggu begitu lama untuk menggantung semua jet Boeing 737 MAX yang terbabit dalam nahas ahad lalu di Habsyah berbanding negara dan syarikat penerbangan lain yang bertindak lebih awal. Pentadbiran Penerbangan Persekutuan FAA berkata arahan yang berkuat kuasa semalam itu adalah hasil daripada bukti baru yang ditemui di tapak nahas dan dianalisis. Agensi itu berkata ia juga susulan hasil data satelit Light yang baru ditapis. FAA bagaimanapun tidak mendedahkan bukti itu. Sebaliknya berkata ia adalah penemuan yang mengaitkan dua nahas membabitkan Boeing 737 MAX 8 sejak Oktober. Agensi itu dikritik hebat penggubal undang-undang Amerika Syarikat dan penganalisis yang mempersoalkan mengapa FAA menunggu begitu lama untuk menggantung Boeing 737 MAX Terdahulu, Presiden Donald Trump mengumumkan penggantungan penggunaan pesawat Boeing 737 MAX 8 dan Boeing 737 MAX 9. Penggantungan mendadak itu berbeza dengan pendirian Washington sebelum ini yang berulang kali menegaskan bahawa pesawat itu selamat untuk terbang walaupun pengawal selia dan syarikat penerbangan di seluruh dunia menghentikannya. Kerajaan Britain dijadualkan akan mengusulkan untuk menangguhkan Brexit sehingga 30 Jun hari ini jika Parlimen berjaya mencapai satu perjanjian untuk meninggalkan Kesatuan Eropah EU menjelang 20 Mac. Ini selepas Parlimen Britain menolak usul untuk negaranya keluar EU tanpa perjanjian semalam para penggubal undang-undang juga dijangka mengundi untuk usul penangguhan tersebut pada hari ini. Perdana Menteri Theresa May walau bagaimanapun memberi amaran bahawa sekiranya tidak ada persetujuan yang dicapai oleh Parlimen pada 20 Mac, terdapat kemungkinan bahawa EU tidak akan meluluskan sebarang lanjutan tanpa alasan tertentu untuk berbuat demikian. Semalam, ahli Parlimen Britain menolak usul meninggal EU tanpa perjanjian dengan 321 undian menentang berbanding 278 undi menyokong. Walaupun setelah Mei menegaskan bahawa penangguhan Brexit hanya akan memberikan kejutan ekonomi kepada negara tersebut. Aplikasi Facebook mengalami gangguan paling teruk dalam sejarahnya, menjejaskan lebih 2.3 bilion pengguna di seluruh dunia. Gangguan menjejaskan aplikasi utama Facebook, Facebook Messenger dan Instagram. Manakala pengguna WhatsApp dilaporkan tidak boleh mengirim gambar dan video. Ia dilaporkan bermula lewat malam semalam dan masih belum pulih sepenuhnya. Syarikat berkenaan belum mengesahkan punca sebenar gangguan itu berlaku. Kali terakhir Facebook berdepan masalah itu adalah pada 2008 menjejaskan 150 juta pengguna pada ketika itu Sepuluh orang maut dalam insiden tembakan di sebuah sekolah di Sao Paulo, Brazil. Menurut polis, serangan dilancarkan oleh dua pemuda yang merupakan bekas pelajar sekolah berkenaan menyebabkan lima pelajar dan dua pegawai sekolah maut. Manakala penjaga kedai berdekatan turut terbunuh sebelum dua orang suspek itu membunuh diri. Kebanyakan pelajar yang maut berusia 15 dan 16 tahun. Manakala sepuluh mangsa lain cedera. Motif serangan yang dilancarkan oleh suspek berusia 17 dan 25 tahun itu masih disiasat. Sukada. Perkembangan kejohanan bola sepak Piala Sanix 2019 di Fukuoka Jepun. Skuad bawah 18 tahun negara memulakan saingan dengan langkah kiri apabila tewas 0-2 kepada Sekolah Tinggi Omori Yamada pagi tadi. Perlawanan pembukaan Piala Sanix 2019 di singkat Skuad bawah 18 tahun negara menentang Sekolah Tinggi Omori Yamada di Stadium Global Arena Fukuoka Jepun. Aksi separuh pertama jelas tidak seimbang apabila lawan yang juga juara bertahan lebih banyak menguasai permainan dan garang menggasak kubu negara Corak permainan itu tampak memerangkap pasukan muda kebangsaan apabila sekolah tinggi Aumur Yamada akhirnya membuka tirai jaringan pada minit-minit akhir separuh masa pertama menerusi Yuda Fuzuwara. Bersama babak kedua, Boyan terpaksa membuat empat pertukaran pemain bagi mengimbangi semula permainan. Namun, dua peluang terbaik yang diraih penyerang, Lukman Hakim Syamsuddin, terutamanya pada minit ke-69, terus gagal disudahkan dalam bentuk jaringan. Sebaliknya pemain simpanan sekolah tinggi Omori Yamada, Yoshita Naberu Furusawa, ledak gol kedua buat pasukannya pada minit-minit akhir permainan. Tamat 70 minit permainan, skuad bawah 18 tahun negara tewas 0-2 dalam perlawanan pertama dan perlu mencatat kemenangan pada perlawanan kedua menentang kelab remaja Sagan Tosu petang ini untuk mara ke peringkat skuad akhir Piala Sanix 2019. Beralih ke bola sepak Liga juara-juara Eropah, Barcelona dan Liverpool muncul pasukan seterusnya melangkah ke suku akhir selepas menyingkirkan lawan masing-masing. Pada perlawanan kedua peringkat 16 terakhir awal pagi tadi, Barcelona menundukkan Lyon 5-1 menang dengan agregat sama selepas terikat 0-0 pada aksi pertama bulan lalu. Liverpool juga marah dengan kemenangan 3-1 menewaskan Bayern Munich. Keputusan seri kosong-kosong di Perancis pada aksi pertama bulan lalu membuka peluang untuk buat Barcelona dan Lyon kembali dinukap. Bagaimanapun, Lionel Messi bermula baik menyempurnakan penalti minit ke-17 disusuli penyerah ringkas Philip Coutinho pada minit ke-31. Separuh masa kedua, Luka Tuzza mendapatkan kedudukan 1-2 buat Lyon pada minit ke-51. Namun, sekali lagi jaringan Messi minit ke-78 menjarakkan jurang 3-1. Dan Barcelona terus garang menambah dua lagi gol menerusi Jurapiki PK minit ke-81 dan Usman Dembele minit ke-86 untuk mengesahkan tempat ke suku akhir. Liverpool turut melangkah ke skuad akhir selepas menundukkan Bayern Munich 3-1. Juga tanpa sebarang jaringan pada aksi pertama di Anfield, Sadio Mane menggegar gawang Bayern di Allianz Arena selepas menerima hantaran jauh Virgil van Dijk pada minit ke-26. Namun Bayern meraih gol penyamaan selepas Joel Matip tertampan bola ke gawang sendiri minit ke-39. Bagaimanapun van Dijk memastikan Liverpool mendahului saingan 2-1 hasil tandukannya pada minit ke-69 dan menuju 6 minit terakhir permainan Mane menjamin slot ke skuad akhir buat Liverpool dengan jaringan ke-3. 3 Sekian buletin 130. Suasana sekitar cabaran meminum air tebu di dalam jug 12 liter di Mesir mengakhiri paparan hari ini. Saya Marilah Hasan. Assalamualaikum dan salam hormat.